Iya. Assalamualaikum, salam sejahtera. Jom, hari ini kita sembang-sembang sikit. Macam mana kita nak buat first aid untuk jenis sengatan tebuan atau lebah. Okay? Hari ini saya datang duty dan saya dapat tahu semalam ada rakan setugas tu kena lebah dekat bawah mata. Lebam lah sampai hari ini kan. So saya rasa sangat kesian lah. Kita pun kerap dapat kes lebah bila kita musnahkan sarang lebah, alihkan sarang dia dan sebagainya, kita dapat sengatan lah lebah dan tebuan. So macam mana kita nak atasi masalah tu? Okay. Lepas tu kalau sebelum, semasa dan selepas sengatan tu berlaku, okay? Sebelum sengatan tu berlaku, mula-mula kita tengoklah apa-apa cara yang boleh untuk mengelakkan daripada disengat. Okay? Yang terbaik adalah menjauhkan diri kita daripada sarang tu lah, sarang lebah atau tebuan tu. Kita tak mau sentuh supaya tak disengat lah. Okay? Yang tu yang terbaik. Kemudian kalaulah lebah tu dah hinggap dekat anggota badan kita, dia dah hinggap kat tangan, dah hinggap dekat kepala dan sebagainya, apa yang perlu kita buat? Okay? Yang first kali, jangan gerak. Yang saya tengok dan saya sendiri buat, jangan gerak. Bila kita tak gerak, then chances nak kena gigit tu sangat-sangat kurang. Okay? Marah bila kita tak gerak. Contoh, lebah tu ada dekat tangan, selepas 30 saat dia akan terbang pergi tempat lain pula. Ha, macam tu. Ada juga kes mana lebah masuk dalam baju kita. Okay? Baju kita ni ataupun di lengan kita ni, dia ada ruang untuk masuk. Bila dia masuk, jangan panik, pelan-pelan buka baju, jangan tekan dia. Jangan tekan lebah tu, jangan tekan tebuan tu. Buka baju pelan-pelan, kemudian kita biar dia terbang daripada baju kita lah. Itu cara yang nak ngelakkan dia daripada menggigit kita. Dia gigit kita tu kadang dia terkejut ataupun dia rasa terancam baru dia gigit. Okay? Lepas tu kalau digigit, apa yang perlu dibuat? Okay? First kali mesti cari kawasan yang digigit tu, yang disengat tu, cabut hujung sengat dia tu. Okay? Kalau tak cabut, selagi tak cabut, contoh seminit lepas tu baru cabut, dalam seminit tu, walaupun sengat tu dah terpisah daripada badan lebah tu tadi, dia masih menyuntik bisa lebah tu lah. Masih suntik. Walaupun dah terpisah daripada badan, dia punya sengat yang tertinggal tu masih lagi menyuntik. So banyak kita dapat dia punya sengatan tu lah. Okay? So first kali mesti cari kat mana dia sengat kita, dan kita mesti cabut cepat-cepat. Okay? Kalau kat tangan, cari, cabut cepat-cepat. Okay? Kalau ada forceps, boleh guna forceps. Kalau tak ada, terpaksa lah guna kunci dan sebagainya, cabut dia. Yang tu yang first. Okay? Kemudian dia akan mula bengkak. Okay? Ya, kalau apa-apa jadi pun jangan panik lah. Okay? Panik akan menyebabkan kita nafas lebih laju dan kita akan menyebabkan dia punya allergic reaction tu jadi lebih cepat merebak. Okay? Kalau kena dekat tangan, contohnya kita dah cabut sengatan dia tu, kemudian bila bengkak, kita kalau tak ada ais, kalau ada ais lebih bagus lah, letak ais supaya bengkak tu dapat kurang, sakit pun dapat dikurangkan. Ais tu selama 15 minit, kemudian rehat. Then nanti lagi 15 minit ke sakit balik, letak balik ais selama 15 minit. Demahan ais 15 minit, rehat 15 minit, rehat. Okay? Jangan lebih daripada 20 minit demahan tu. Sebab bila lebih daripada 20 minit demahan, dia akan menjadi lebih sakit dan lebih membahaya kepada tisu. Tisu boleh jadi sejuk dan mati. Dia jadi hitam, gangren dan sebagainya. Terlebih sejuk pun tak bagus lah. Sejuk tu bantu kita kurangkan sakit, kurangkan bengkak, tapi terlebih sejuk pun tak bagus. Okay? Kemudian kalau tak ada ais, apa boleh buat? Kita boleh bandage dia. Bandage
tempat yang bengkak tujuannya untuk mengurangkan bengkak. Okey. Kalau sengatan tu berlaku dekat jari ataupun berlaku kat kawasan yang ada barang kemas, segeralah buka cincin ni, segeralah buka gelang, segeralah buka rantai, sebab kita tak mau bila dia makin bengkak, efek dia bengkak, kemudian cincin ni tersekat, gelang tersekat dan sebagainya. Segeralah buka semua tu supaya kalau bengkak pun tak ada isu tersekat, tak ada masalah tersekat cincin, gelang dan sebagainya lah. Okay? Selain daripada tu, apa lagi kita boleh buat? Kita boleh makan ubat selesema. Ubat selesema ni special. Ubat selesema ni dia ada tiga fungsi yang kita tahu lah. Satu untuk selesema, yang kedua untuk gatal-gatal kulit lah, yang ketiga allergic reaction pun boleh guna ubat selesema. Ada juga yang guna ubat selesema ni untuk tujuan tak boleh tidur dan sebagainya lah. Ikut nasihat doktor lah. Ubat selesema ni yang ketiga tujuannya tadi itu allergic reaction. So ubat selesema ni mengurangkan allergic reaction yang sedang berlaku dalam badan kita. Dia akan cuba hentikan allergic reaction dekat badan kita. Allergic reaction ni macam mana? Kulit kita jadi merah-merah, gatal-gatal, itu allergic lah. Yang paling kita risau allergic reaction ni apa dia? Semua tisu-tisu badan kita mula membengkak. Okay? Ada setengah orang kena satu sengat je, tapi bila dia demai, allergic dia teruk sangat, sampai dekat leher, kat dalam leher, kat bawah lapisan kulit ni ada tisu lah, dia akan bengkak. Bila bengkak, lama-lama saluran pernafasan ni akan jadi sempit. Bila saluran pernafasan ni jadi sempit, mulalah kita tak boleh nak nafas dan sebagainya. Yang tu yang kita risau, allergic reaction. So, ada setengah orang kena satu sengatan pun dah menjadi allergic reaction yang sangat teruk. Ada setengah orang kena lima sengat pun steady lah, boleh jalan, tak payah jumpa doktor, esok okey. Okay? So, ikut badan orang jugalah. Okay? Dari Sarawak pun ada ni. Ha, terima kasih lah Cik Intrus Jimbau. Dah malam ni, Sarawak dah gelap ni. Masih tugas kan macam mana kan? Okay? So, kalau kita kena lebam, kita boleh letak ais. Yang penting, yang kedua, yang penting kita mesti cabut dia punya susungut tu, yang sengat tu. Okay? Mesti kena cabut. Kalau kita tak cabut, selagi kita tak cabut, selagi tu dia akan injek dia punya sengat dekat dalam badan kita lah. Okay? Kemudian kita boleh bandage untuk kurangkan bengkak. Yang keempat, dari segi ubat, kalau boleh, masih boleh telan, kita makan ubat selesema. Kalau dah tak boleh telan, dah allergic reaction sangat-sangat teruk, cepat-cepat pergi klinik kesihatan ataupun hospital yang berhampiran. Kita ada ubat selesema yang jenis cecair, yang jenis masuk melalui urat darah. Ha, yang tu lebih cepat lah. Melalui IV ni 2 minit dah dapat kesan dia. Okay, kalau melalui oral, melalui mulut, ubat biji tu masuk dalam badan 30 minit hingga 2 jam baru berkesan dia punya ubat lah. Okay? Tapi kalau ubat selesema ni, kena ingat dia ada side effect. Side effect dia menyebabkan mengantuk. So kalau ambil ubat yang boleh menyebabkan mengantuk, mesti satu, tak boleh kendali kenderaan lah, tak boleh bawa kenderaan. Okay, lepas makan ubat selesema jangan bawa kereta pula, nanti mengantuk bahaya. Yang kedua, tak boleh kendari jentera atau mesin. Janganlah dok buat jentera atau mesin. Okay, bahaya, mengantuk, tak sedar, takut membahayakan diri sendiri ataupun rakan-rakan di sekeliling. Okay, so hari ni lebih kurang nak share benda macam tu lah. Okay, rawatan dia dan okay, yang paling penting sengat tu kena cabut. Okay, madu memang sedap, madu memang manis, tetapi bila kena sengat, aduh, 2-3 hari baru nak hilang kan. Yang tu yang kita tak mahu. Okay, terima kasih kerana menonton. Ha, hari ni duty petang, 4 petang sampai 12 malam. 4 petang sampai 12 malam. So ada ilmu sikit ni, boleh share-share dengan kawan-kawan lah. Ada share-share dengan kawan-kawan, semoga bermanfaat. Terima kasih kerana menonton.